Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahilni wa dzakirni ma nasini. Allahumma ja'alni minan najihin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dan bertemu dalam ruangan yang dinamakan ruangan Fardu Ain. Jadi dalam ruangan ini kita akan membincangkan topik-topik mengenai yang penting dalam kehidupan seharian kita, maknanya wajib atas diri seorang Islam, iaitu mengetahui ilmu fardu ain. Kan? Berbeza dengan ilmu fardu kifayah, maknanya ilmu fardu kifayah jika satu kampung tu tidak ada ilmu fardu kifayah, satu orang saja memadai hanya satu orang yang ada ilmu fardu kifayah dan sudah tidak berdosa satu kampung. Jika semua penduduk kampung tu tidak memiliki ilmu fardu kifayah, maka berdosalah satu kampung. Adapun ilmu fardu ain, jika setiap seorang tidak pandai dan tidak tahu apa tentang fardu ain, maka berdosalah setiap manusia tu. Jadi sidang penonton dan hadirin yang dihormati sekalian, kita sama-sama bermuzakarah dan membincangkan tentang ilmu fardu ain dalam slot ini. Jadi dalam ruangan ini saya mengambil dalam ruangan ilmu tauhid. Dalam ruangan ini kita akan mengupas dan membincangkan dengan lebih lanjut lagi apa itu ilmu tauhid. Jadi kita mulakan dengan satu hadis. Rasulullah menerangkan kepada kita, awwaluddin ma'rifatullah. Maknanya awal-awal manusia itu, awal-awal agama yang diberi kepada manusia itu adalah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Yang mana agama ini sebelum diberi kepada manusia, Allah Taala telah beri kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala lain, seperti malaikat, kan? Seperti gunung, kan? Matahari, bulan. Allah Taala dah beri agama sebelum dia dijadikan manusia. Allah Taala dah beri agama, tapi semua manusia, semua makhluk selain pada manusia tidak dapat menanggung beratnya agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum kita meneruskan dengan lebih lanjut, saya ingin perkenalkan dengan majalah kita. Dalam slot ini maknanya kita akan mengupas mengenai majalah Fardu Ain yang sekarang tengah berada di pasaran, sekarang dah keluaran yang ke-14 dan 15 di pasaran. Jadi dengan rancangan ini maknanya kita akan lebih mendalami supaya para penonton lagi akan lebih rasa minat untuk mendalami ilmu fardu ain. Dengan ini saya akan mulakan. Bermula agama itu adalah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita mesti membincangkan tentang perlu mengenal Allah Subhanahu wa taala, sedangkan ramai yang mengatakan daripada sekolah, daripada kecil lagi kita dah belajar kat sekolah tentang Allah, kenal Allah Subhanahu wa taala, tentang sifat 20 kita kata kan. Sifat 20 sifat yang wajib, sifat yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala dan sifat yang harus bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada sekolah lagi. Kenapa sampai sekarang pun kita masih perlu membincangkan tentang tauhid, maknanya mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya benda ni perlu sampai ke akhir hayat kita pun kita perlu membincangkan. Maknanya jika kita sentiasa mengenal, sentiasa mendalami, sentiasa merapat kepada sesuatu benda tu, maknanya kita akan lebih rasa kasih dan lebih rasa sayang. Jika kita kurang, kita sekadar kita kenal daripada luaran saja, tidak mendalami hati budi seseorang tu, maknanya kita akan rasa kurang rapat dengan dia. Jadi dengan ini kita untuk merapatkan dan lebih kasih kita kepada Allah SWT dan lebih sayang kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan mengenal daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, mengenal zat Allah Subhanahu wa taala, apa yang dinamakan asma wa sifat, uluhiyah, ubudiyah, mengenai kehebatan-kehebatan Allah Subhanahu wa taala melalui makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ruangan ini juga kita akan bersama mengetahui bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluknya daripada benih yang berupa setitis air. Setitis air Allah boleh menciptakan manusia dengan batu dan boleh juga menciptakan manusia dengan angin.
Tapi kenapa Allah Ta'ala ciptakan manusia kan daripada air? Kan, setitis air. Asalnya diciptakan daripada tanah. Tapi bila proses yang kemudiannya, selepas Nabi Adam, prosesnya kemudian daripada air. Ini kerana Allah Ta'ala ingin menunjukkan kekuasaan dia kan, dan kehebatan dia bahawa kan, dia boleh menciptakan, kan, dia boleh menghidupkan dan dia boleh mematikan sesuatu makhluk dengan kehendaknya, dengan dia berkata kun fayakun. Jadi dengan itu kita sebagai makhluk Allah Subhanahu Wa Taala perlu untuk kita mencari kan, dan mengkaji makhluk-makhluk Allah Taala ni dengan kehebatan yang Allah Taala ciptakan, seperti mana Allah Taala ceritakan dalam Al-Quran kan, yang dia kata, tidakkah kamu perhatikan bagaimana aku menciptakan unta kan, bagaimana kehebatan unta, bagaimana dia kan memasakkan gunung-gunung kan di atas muka bumi ni kan, bagaimana dia hamparkan bumi kan, tanah ni dia hamparkan atas dunia ni, bagaimana dia mendirikan langit tu dengan tanpa tiang. Ini semua termasuk dalam tauhid. Maknanya dengan sebab kita kaji dan kita lihat, kita tengok kejadian-kejadian Allah Taala kan, kita akan rasa kan hebatnya Allah Taala kan, maknanya Allah Taala itu wujud kan, dan Allah Taala itu boleh menciptakan segala-galanya. Jadi pertama sekali kan, untuk lebih kita meyakini Allah Subhanahu Wa Taala kan, melalui dalil-dalil kan, Allah Taala kata dalam ayatnya kan, melalui ayat-ayat seperti Allah Taala kata gunung tu kan, kami pasak kan, kami pasak dan kami bentangkan di atas muka bumi supaya bumi tu tidak bergoyang. Jadi mana kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala kan, betapa kuasanya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kan gunung yang besar kita tengok kan, yang tinggi, maknanya manusia tidak mampu untuk menciptakan benda yang begitu. Jadi dalam ruangan ini kan, kita sama-sama kan berfikir kan bagaimana kan untuk menjadi seorang manusia kan yang mengenal Allah kan, yang mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tu kan Maha berkuasa dan Maha bijaksana kan, dan Maha agung Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan kan, sidang hadirin dan penonton yang dihormati sekalian kan, Allah Subhanahu Wa Taala kan menciptakan makhluk dia daripada sekecil-kecil makhluk hingga sebesar-besar makhluk kan. Cuba kita tengok ikan dalam laut kan, cuba kita renungkan dan kita perhatikan ikan dalam laut. Ikan dalam laut sehari-hari dia makan bertantang makanan daripada laut kan. Allah Taala beri rezeki dalam laut tu, berapa puluh ribu ikan dalam laut kan, makan kan bertantang satu hari. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut kan, kita sambung selepas ni. Brands should stand out from the crowd with individuality and clarity. They should be in dialogue with their surroundings, in print, online, and in mobile media. Brands should communicate holistically in order to leave an authentic impression on their target group and to inspire the world around them. With responsibility and commitment, a creative corporate culture, credible messages, sustainable and innovative products, trustworthy services, bertemu lagi kita dan masih membincangkan tentang ilmu tauhid. Saya sambung daripada perbincangan kita sebentar tadi. Maknanya saya menceritakan tentang kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan binatang kan, ataupun haiwan kan, yang berkaki empat, berkaki dua kan, yang berjalan dengan perut kan, macam-macam Allah Taala ciptakan kan, yang tak ada kaki kan, yang ada mata satu kan. Itu semua kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Yang mana sebesar-besar makhluk hingga sekecil-kecil makhluk kan. Macam mana Allah Taala menciptakan hati dan jantung seekor ikan yang berada dalam laut kan. Ikan tu besarnya kan, lebih besar daripada kapal kan. Ikan tu, seekor ikan tu besarnya lebih daripada kapal
kan. Dan kita cuba tengok Allah Taala menciptakan kuman, kan. Kuman sekecil-kecil kuman, maknanya kita tengok dengan mata kasar kita tak nampak, kan. Bagaimana bentuk kuman tu, maknanya kita tak nampak. Bila kita tengok dengan satu alat, kan, yang boleh membesarkan suatu benda yang halus, kan, bila kita tengok baru kita nampak, oh, ada satu makhluk yang kecil, kan, dinamakan kuman. Bagaimana Allah Taala menjadikan hati kuman tu, kan. Allah Taala letak jantung kuman tu, maknanya kuman tu pun ada jantung seperti ikan tadi dan seperti manusia juga, kan, ada jantung, kan, ada kaki, cukup sifat, kan, Allah Taala ciptakan. Bagaimana Allah Taala membentuk daripada sebesar-besar makhluk hingga sekecil makhluk, kan, dengan mengkaji dan melihat, memikirkan benda-benda yang beginilah, kan, untuk kita lebih mengetahui, kan, lebih keyakinan kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tu memang hebat, kan, penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya benda yang begini ni bukan dia terjadi dengan sendiri, kan. Benda-benda yang sebegini dia tak jadi dengan sendiri, mesti ada penciptanya. Contohnya seperti kita mengatakan kita meja, kan, takkan meja tu jadi dengan sendiri, tuan-tuan, kan. Meja tu mesti ada orang yang membuatnya, kan. Kalau kita tengok kereta, kan, kereta tu takkan jadi dengan sendiri, mesti ada orang yang membuatnya, kan. Tengok kapal terbang, maknanya semua kehidupan, kan, bulan, bintang, semua yang ada di darat, kan, dan di laut, di angin, kan, dan di planet-planet, semua ada pencipta. Kalau kita tengok makhluk yang biasa, maknanya seperti meja ni, maknanya manusia lah yang menciptakan meja. Tapi asalnya, kan, alat-alat tu kayu, kan. Kalau besi, kita ambil daripada mana, tuan-tuan? Kan, besi, kayu ni semua ambil daripada, kan, kalau kayu kita ambil daripada pokok, kan. Kalau besi, kan, daripada sumber-sumber bumi. Maknanya yang menciptakan asalnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, manusia cuma mereka saja yang menciptanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kan. Jadi mula-mula, kan, apa yang menjadikan kita cara untuk mengenal tu, apa yang asal mengenal itu, iaitu membezakan antara muhaddis dengan qadim, kan, muhaddis dengan qadim. Kerana hakikat, mungkin sesuatu maujud, itu muhaddas, dan hakikat yang wajibul wujud itu qadim. Qadim ni maknanya sedia kala, kan. Allah Taala tu dia wujud sedia kala lagi, kan. Tidak ada yang menjadikan dia, kan, dan tidak ada yang memperanakkan dia, kan, tidak ada yang melahirkannya, kan. Dia jadi dengan sendiri, kan. Itu kita tak perlu tanya, kan, sebab itu hak Allah Subhanahu Wa Taala untuk dia, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala tu. Kita sebagai makhluk cuma kita perlu mengkaji melalui makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Taala dan yakin, kan, melalui kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makna Rasulullah tu makhluk, kan, seperti kita, kan, sama makhluk yang dinamakan manusia, tetapi dia adalah utusan Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberitahu, kan, dan memperingati manusia bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan segala-galanya, dan Allah Subhanahu Wa Taala, kan, yang memberi rezeki kepada manusia, kan. Allah Taala lah yang merahmati, kan, hidup manusia, kan, kebahagiaan dan kesusahan dan kesenangan, kan, dan ujian dalam kehidupan kita adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, kan, sidang penonton yang dihormati, apa sebenarnya agama itu, kan, iaitu perhimpunan iman, Islam, kan, ihsan, tauhid dan makrifat, kan. Apa itu kita namakan iman? Iman tu percaya kepada Allah, kan, dan yakin, kan, apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan. Itu makna iman, kan. Maknanya kita yakin bahawa, kan, Allah Taala menciptakan malaikat, kan. Allah Taala juga yang menciptakan makhluk-makhluknya, dan Allah Taala, kan, yang meletakkan sesuatu qadar untuk satu manusia, kan. Allah Taala kata wallazi qaddara fahada, kan, yang menetapkan segala sesuatu qadar, kan. Imam Ghazali, kan, dia menceritakan, dia kata dulu, kan, aku ada sifat dengki kepada manusia, kan, aku ada sifat untuk berdengki kepada manusia, tapi setelah, kan, setelah aku terjumpa dan terbaca ayat ini, maknanya sifat tu, kan, sifat tu sudah aku hilangkan dalam diriku, kan. Maknanya wallazi qaddara fahada, kan, Allah Taala lah yang telah meletakkan kadar masing-masing, kan, hamba dia. Jadi bagaimana kita usaha sekalipun, kan, jika Allah Taala dah kadarkan begitulah takdir kita, kan, begitulah nasib kita, maka begitulah yang akan jadi, kan. Kalau kita usaha banyak pun, kan, usaha lebih pun, jika kadar tu hanya begitu, kan, jadi kita tak boleh buat, kan, apa yang kita nak, kan. Seperti Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan, kan, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an, kan, wa huwa syarrul lakum, kan. Kadang-kadang apa yang kita rasa benda tu kita suka dan kita elok, kita rasa benda tu elok pada diri kita, tapi pada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala benda tu akan menjadi buruk pada kita, kan. Kadang-kadang
kita akan rasa benda tu kan buruk pada kita kan, tak elok kan. Kita rasa kalau aku dapat satu benda ni, maknanya benda ni akan kita, pada pandangan kita benda ni akan merosakkan kita, padahal benda itulah yang elok bagi kita kan. Jadi kita sebagai manusia ni kan kena yakin bahawa ketetapan kan yang baik itu maknanya adalah Allah SWT. Dia tak akan meletakkan satu benda kan kepada hamba dia, maknanya dia tak akan menzalimi kan. Allah SWT tidak akan menzalimi hamba dia kan, melainkan hambanya sendiri yang menzalimi diri sendiri. Jadi tuan-tuan kan, sidang penonton yang dihormati kan, kita membincangkan dengan lebih lanjut lagi apa erti ihsan. Ihsan iaitu kita ikhlaskan diri kita kan. Kita ikhlas diri kita seperti contoh kita sembahyang kan. Kita sembahyang seolah-olah kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jika kita tidak dapat membayangkan, tidak dapat hadir dalam hati kita bahawa kita sedang berdiri di sisi Allah SWT, maknanya kita kena bayangkan juga kan, kita kena hadirkan diri bahawa Allah SWT yang melihat kita kan. Jika kita tak dapat melihat Allah SWT, kita rasa kita tak boleh nak hadirkan diri kita, maknanya kita tak nampak, tak boleh nak bayangkan dalam diri kita bahawa Allah Ta'ala tu melihat kita. Tapi kan, kita tak boleh bayangkan makna Allah, kita sedang berdiri di depan Allah Ta'ala, tapi kita yang ihsan lagi maknanya di sini dikehendaki dengan ihsan, maknanya kita ikhlas bahawa kita kena yakin walaupun kita tak nampak Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala nampak kita. Jadi tuan-tuan kan, di sinilah kan tempatnya kan kita perlunya kita kan untuk mentauhidkan Allah Taala, yakni mengesakan Allah Taala, mengatakan bahawa Allah Taala itu satu dan Allah Taala tidak ada dua kan, seperti mana yang dia telah nyatakan dalam firman-Nya kan, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi tuan-tuan kan, maksudnya katakanlah wahai Muhammad bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu kan Maha Esa kan. Allah Taala itu adalah satu, ahad, esa dia satu je, tidak ada dua kan. Allahus samad maknanya Allah Subhanahu Wa Taala ni adalah tempat kan tumpuan segala makhluk kan. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut lagi kan, kita bersambung selepas ini. Brands should stand out from the crowd with individuality and clarity. They should be in dialogue with their surroundings, in print, online, and in mobile media. Brands should communicate holistically in order to leave an authentic impression on their target group and to inspire the world around them. With responsibility and commitment, a creative corporate culture, credible messages, sustainable and innovative products, trustworthy services, bersambung lagi dan kita dalam ruangan Fardhu Ain yang membincangkan tentang topik ilmu tauhid. Jadi maksud hadis dan maksud ayat Al-Quran yang kita bincangkan tadi kan, qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kan. Katakanlah Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Esa kan, Allah Taala itu satu kan. Allahus samad, Allah Subhanahu Wa Taala itu kan adalah tempat kan semua makhluk kan berhajat kepada Allah Taala, dan tempat semua makhluk tumpu dan memohon hajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lam yalid wa lam yulad, Allah Subhanahu Wa Taala kan tidak ada yang melahirkan dia kan, dia tidak beribu bapa kan. Allah Subhanahu Wa Taala ini tidak ada anak dan dia tidak diperanakkan oleh sesiapa pun kan. Walam yakul lahu kufuwan ahad kan, dan tidak ada sesuatu makhluk, mana-mana makhluk pun yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan yang serupa dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan, yang dengan sama dan yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab turun ayat ini adalah kan, kenapa Allah Taala menceritakan tentang zat dia kan, tentang diri dia. Sebab semasa zaman Rasulullah SAW kan, kaum-kaum Yahudi dan kaum-kaum Nasrani bertanyakan tentang nasab Allah SWT kan. Kaum-kaum Yahudi bertanya daripada mana kan asal nasab Allah SWT. Dia ingatkan Allah SWT ni seperti makhluk, maknanya benda yang baru
kan, seperti mana berhala dia, maknanya dia boleh tahu nasab berhala dia, maknanya diciptakan daripada patung kan, ada yang patung besi, ada yang buat daripada buah kurma, ada yang dibuat daripada gandum kan, maknanya dia tahu daripada mana dia ambil tuhan-tuhan dia, berhala-berhala dia kan. Jadi dia ingatkan Allah SWT tu kan, ada nasab seperti mana sembah-sembahan dia kan, sembah-sembahan mereka. Jadi dengan begitu kan, kaum Yahudinya kata dia menyembah kan Uzair kan, Ibnullah kan. Nasrani ni dia kata dia menyembah Nabi Isa, makna Ibnullah juga kan. Jadi dia menganggap kita pun menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita kata Allah Subhanahu Wa Taala tu, dia ingat kita, seperti mana yang kepercayaan mereka yang mana Nabi Isa adalah anak Allah dan Nabi Uzair pun adalah anak Allah. Jadi dengan ayat Qul huwallahu ahad ni, Allah Taala menafikan kan semua apa yang disangka oleh Yahudi dan juga Nasrani, yang mana Allah Taala kata dia satu saja dan dia adalah tempat semua makhluk untuk memohon hajat dan dia tidak ada anak dan dia tidak juga diperanakkan oleh sesiapa pun dan tidak ada sesuatu pun yang sama dengan dia. Mana kita nak kata Allah Taala sama dengan satu benda ataupun dengan suatu bentuk, kita tak boleh menyamakan dengan sesuatu apa pun kan. Inilah kan ayat kan yang menceritakan, kita katakan mencerita tentang komplit tentang sifat Allah Subhanahu Wa Taala kan. Maknanya dengan kehadiran ayat ni, makna fahamlah manusia itu kan, fahamlah bahawa Allah Taala tu kan bersifat dengan sifat zat yang maha agung kan, yang maha mulia daripada segala-gala sifat yang baru kan. Sifat Allah Taala maknanya yang sedia kala kan, tidak ada akhirnya kan, dan tidak ada awalnya kan. Dengan sifat inilah kan Allah Taala boleh memuliakan dirinya sendiri, dia boleh mengangkat kan diri dia kan setinggi-tingginya, seperti mana dia kata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Maknanya Allah Taala, Allah Subhanahu Wa Taala yang maha agung, yang maha tinggi kan, bersemayang di atas arsy kan. Berbagai-bagai pendapat ulama kan, ulama-ulama yang terdahulu dan juga yang kita kemudian kan memberi pandangan kan, seperti kita kata ulama salaf dan juga ulama khalaf kan, berbagai-bagai takwil yang mereka katakan tentang Allah SWT mengenai ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa kan. Bagi pendapat ilmu salaf, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, dia beriman dengan ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa dengan tidak mentakwil, maknanya menerima kan, menerima Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa dengan tidak ada takwil kan, dengan tidak ada kajian apa, maknanya Allah Taala bersemayam di atas arsy dengan tidak ada takwil lagi kan. Adapun ulama-ulama yang terkemudian kita ulama khalaf, dia mengatakan kan bersemayam di atas arsy maknanya bukan Allah Taala itu kan duduk ataupun berdiri kan, ataupun sebagaimana bentuk manusia, bentuk makhluk yang duduk di atas arsy kan, bukan begitu. Maknanya dengan sifat kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala dengan tingginya Allah Subhanahu Wa Taala itu, maknanya dia lebih, Allah Taala itu lebih mulia daripada arsy dengan dan layaklah Allah Taala itu kan bersemayam di atas arsy. Jadi tuan-tuan dan sidang penonton yang dihormati sekalian kan, dengan berbagai-bagai takwil kan dan berbagai-bagai rumusan yang telah diberikan kepada kita daripada para ulama kan, yang terdahulu dan juga yang terkini kan, maknanya semuanya kan, semua ini adalah untuk mengesakan Allah Taala dan untuk menyucikan bahawa Allah Taala itu bersih daripada segala yang manusia dan anggap kan. Ada yang seperti kita kata yang kaum Yahudi tadi kan, dia kata Allah Taala itu kan nasab, mana nasab Allah SWT. Maknanya kalau kamu suruh kami menyembah Allah Taala, bagi tahu dulu Allah Taala itu dia bernasab daripada mana kan, datang daripada mana, daripada keturunan mana kan. Jadi Allah Taala tidak begitu kan. Bila Allah Taala turunkan dalam surah Al-Ikhlas kan bahawa Allah SWT adalah yang maha satu kan, yang maha esa, maka tidak ada lah kan satu makhluk pun yang melahirkan Allah SWT kan, yang memberanakkan dia kan, dan Allah Taala tidak ada yang sama, yang serupa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan kan, untuk melalui tahap-tahap ni kan, tahap yang mana kita untuk mengetahui Allah Taala itu wujud kan, Allah Taala itu kan qadim, sedia kala, Allah Taala itu baqa, kekal, maknanya Allah Taala tidak akan rosak walaupun di hari akhirat nanti kan, semua di mana semua makhluk akan musnah kan, tapi Allah Taala masih begitu juga kan. Tidak ada yang dapat membinasakan Allah SWT kan, tidak masa Allah Taala ni tidak dimakan, kalau kita kata Allah Taala ni tidak dimakan usia, maknanya Allah Taala ni tak ada masa bagi dia kan. Adapun manusia kan, dia ada
kan, ada tahap kan, bila tua kan, jadi berubahlah bentuk daripada apa ni, kanak-kanak kan, dewasa berubah kan, bila dah meningkat tua kan, rambut dah jadi putih kan, kulit dah berkedut. Begitulah proses manusia, maknanya ada perubahan. Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada perubahan bagi dia, dan kita tidak tahu bagaimana kan bentuk Allah Subhanahu Wa Taala, maknanya dia tidak sama dengan semua makhluk yang boleh nampak dengan mata kepala kita. Jadi untuk lebih kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala kan, apa tujuannya kan? Apa tujuannya untuk kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala kan? Tidak lain dan tidak bukan adalah untuk kita lebih rasa lazat kan, lebih rasa nikmat untuk kita beribadat. Bila kita kenal seseorang, contohnya kan, bila kita kenal seseorang, jadi kita akan rasa nak berkawan dengan dia. Jika kita tak kenal seseorang tu, kita akan rasa adakah orang ni kan perompak kan, penjahat ke apa. Jadi kita takut kan, takut untuk berkawan dengan dia kan, kita takut untuk bagi pinjam sesuatu benda kepada dia, sebab kita tak kenal kawan kita tu kan. Jadi kita tak kenal orang tu, jadi kita akan rasa ragu-ragu kan, adakah orang ni baik budi pekertinya kan. Sebab itulah kan, bila kita kenal dan kita cuba mendekatinya dan kita kenal budi bahasanya, barulah kita tahu orang ni boleh dipercayai kan. Jika tidak ada boleh dipercayai, kita tinggalkan dia dan kita cari kawan yang lebih baik kan. Itu sesama manusia. Tapi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, mana Allah ni tak ada yang tidak baik tuan-tuan kan. Allah Taala mesti baik kan. Allah Taala mesti kan, dia lakukan sesuatu benda tu adalah untuk kebaikan kita kan. Jadi kan, rumusan kan daripada sifat Allah Subhanahu Wa Taala ni, kita boleh ambil kesimpulan bahawa kan Allah Subhanahu Wa Taala ni kan, kita untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala adalah melalui kan kita, cara-cara kita bagaimana kita untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita mengkaji kan. Pertama, mengkaji kejadian Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kedua, mengkaji firman-firman Allah SWT sebagaimana dia telah menyatakan kan, apa yang kita tak nampak, mana kita boleh kaji daripada perkataan Allah SWT sebagaimana yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW. Jadi tuan-tuan kan, kita akan bersambung kan, dalam ruangan yang lain, dalam episod yang lain, dan insya-Allah dan kita akan membincangkan dengan lebih tepat lagi dan lebih lanjut lagi mengenai ilmu tauhid dan bagaimana untuk kita jadikan seorang mukmin yang bertakwa dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya sudahi lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.